Tahun 60-an, 70-an kan, oleh kerana jurang uh, sosioekonomi yang besar di antara Bumi Putera dengan bukan Bumi Putera. Kan. Jadi bila kita beri pendidikan dan cita-cita yang ditanam dalam anak-anak kita ialah kita nak makan gaji, lah, kita nak kerja. Masa itu semua nak kerja-kerjaan lah, kerana itu adalah... Profession yang berjaya, yang ada kedudukan, ada pulangan yang baik Dari gaji dan sebagainya kan. Kemudian tahun 80-an, 90-an itu dengan lebih banyak agensi ataupun syarikat GLC yang ditubuhkan berkaitan dengan kerajaan, maka kumpulan kelas yang seterusnya dia lebih tertumpu pula untuk menyertai GLC dan sebagainya kan. Tapi itu masih lagi model, sukses model dalam masyarakat kita ialah menjadi CEO. Itu maksudnya menjadi CEO di syarikat-syarikat yang telah sedia ada, baik MNC ataupun baik apa nama ni GLC dan dan sebagainya kan. Dan daripada awal daripada sekolah lagi saya ingat masa saya sekolah pun kebanyakan orang bila tanya dia cita-cita nak jadi tokoh korporat contohnya kan tanya dia aku tanya dia korporat korporat ni maksud apa dia nak jadilah CEO bank itu susah nak cari yang yang um, Buin Putra ini yang dia melihat bahawa jalan berniaga dan sebagai niagawan kelas niagawan itu Walaupun bermula daripada di peringkat yang tidak se di dalam sektor yang telah besar, payah yang melihat itu sebagai satu model uh, untuk berjaya. Kalau tak pun dilihat, uh, sebab uh, kalau yang terus berniaga contohnya, ada juga yang terus berniaga, kalau yang memang dia ada ke, kepakaran dan juga kesedaran itu mungkin daripada keluarga, tapi banyak juga terutama zaman sekarang, yang muda-muda ini berniaga kerana dia rasa dia tak dapat kerja tempat lain. Jadi dia berniaga, kan? Perkara ini yang saya ingat kita kena ubah dan lihat secara mendalam kerana kita perlu tanamkan daripada awal, daripada sekolah lagi bahawa menjadi kelas niagawan dan menjadi kelas niagawan ini dia ada feature dia sendiri. Maksudnya dia mestilah kreatif. Dia mesti mengambil risiko. You tak boleh buka company umur 2 tahun ambil gaji 20 ribu. Kebanyakan orang yang berjaya lama-lama, itu dah lepas 30 tahun berniaga. Dan 5 tahun pertama, dia tak ambil gaji pun. Dia cukup-cukup makan. Je kan? Yang itu model sukses itu tak ada sebenarnya pada pandangan saya. I don't know the younger ones. Um, over the last few years, bila saya duduk dengan yang muda-muda, baik di universiti, di sekolah, model sukses itu masih lagi contohnya untuk jadi uh, CEO sana sini dia tak nampak jalan yang ini jadi bila dia tak nampak jalan itu dia takutlah nak ambil risiko dia tak fikir secara kreatif lah, macam mana nak menghasilkan produk baru dan perkhidmatan baru uh, dengan menambah baik yang sedia ada dia pun tak ambil tahulah macam mana soal peraturan dan juga disiplin untuk memulakan perniagaan Beza antara untung rugi dengan aliran tunai. Beza macam mana daripada pre-seed kepada seed, kepada PE, kepada listing. Dia tak nampak semua itulah. Jadi, perkara ini perlu dibawa kembali daripada awal. Dan saya mungkin kurang popular lah sebab saya selalu sebut begini. We will always have this problem though, Dr. Sri eh. Kalau contohnya kita ambil sistem kita kita ambil pelajar-pelajar paling cemerlang dalam negara selepas SPM kita bagi dia beasiswa, lepas itu dia kena ikat dengan bond untuk berkhidmat selama 10 tahun. I actually worked out and paid my bond. Because I at some point I felt like uh, I think I'll be stuck here. I wanted to explore more. Jadi bayangkan kita menghabiskan banyak wang tapi oleh kerana dengan bonding dan sebagainya kerana bila sesuatu syarikat itu telah menjadi terlalu besar, JLC tak JLC lah. Bila dia dah terlalu besar, dia banyak perkara-perkara yang dia kena patuhi. Investor dia lah, shareholders dia lah, return dia lah. Jadi dia tidak boleh mengambil social perspective yang terlalu tinggi. And as far as these uh, employers are concerned, budak-budak ini aku dah bayar biasiswa, kau balik, kau kerja macam aku suruh lah. And I will move you. So the attrition rate daripada katakanlah 500 orang yang top class yang kita bayar banyak ni, 500 orang setiap tahun, berapa kerat je selepas 15 tahun, mereka menjadi value creator. The rest become cocks and wheels in the whole gigantic JLC, JLIC dan MNC dan sebagainya kan. Jadi perkara-perkara ini bagi saya kembali kepada perkara paling asas. Kalau kita nak anjakkan untuk melahirkan entrepreneurial class Bumi Putra yang betul-betul sustainable, kita kena impress daripada awal menukar success model itu. Sebab kalau kita tengok berbanding dengan negara-negara lain yang mencipta nilai, model itu sangat berbeza. Yang paling cerdik dekat US dia tak nak kerja dengan Citibank. Dia belum habis belajar dekat Harvard ataupun Stanford lagi, tahun ketiga dia dah drop out dah. Dia pergi cari modal, buat bisnes sendiri, buat teknologi sendiri dan sebagainya. And the, the last wave of the last 10-15 years of US, contohnya, economic growth is basically was basically fueled by this class of people. Cuma ekosistem dia bagus. Dia ada venture capital yang bagus, dia ada capital environment and capital mobilization yang yang sportif. Tetapi idea itu, yang itulah yang melahirkan yang kita kenal sekarang. Elon Musk ke, Mark Zuckerberg ke, Jeff Bezos ke, mereka semua keluar daripada success model begitu. That I prefer to strike it early and take risk and fail much earlier Because after a while, I will be successful. Itu pada pandangan saya tidak wujud dalam masyarakat Bumi Putra sekarang. Dan itu sesuatu yang kita perlu tengok balik kepada program design kita. Macam mana untuk kita dan ini daripada sekolah, kepada universiti, kepada masyarakat dan sebagainya. Barulah kita boleh unlock the value of the Malay and Bumi Putra middle class yang pada pandangan saya sekarang ini terkunci. Kerana dia kelas menengah, gaji RM30,000, RM40,000, rumah 3 biji. Tapi kalau tanya dia, have you ever invested RM20,000 dalam satu venture yang yang lain? Tak pernah. Dia kena scam RM100,000 adalah. Tapi sebab budaya itu, budaya to unlock and mobilize capital daripada middle class, dia tak wujud. And the reason being ialah kerana sukses model itu daripada awal daripada dia lagi 70 80 ialah saya makan gaji gaji saya bonus saya gini gini jadi bila anak dia pun begitu and this is unpopular lah i have to say bila anak zaman anak dia pun they impose the same success model on the younger ones sedangkan the younger ones what they need is not you know jawatan besar dan sebagainya what they need is encouragement to take risk What they need is the system and our education system to uplift their creativity and most importantly, terutamanya kepada Bumi Putera Ventures, what they need is a wider and more efficient capital mobilization that doesn't depend entirely on government.